saya Tan Sri Datuk Abdullah bin Ali, pengurusi eksekutif kumpulan Apex Communication. So pada petang ni alhamdulillah kita telah menyempurnakan majlis menandatangani perjanjian pembangunan development agreement bersama pihak Apex bagi membangunkan residensi Prihatin, yang mana residensi Prihatin telah dijenamakan semula oleh Yang Berhormat Menteri sebagai residensi keluarga Malaysia. Dan untuk projek pada petang ni, dia melibatkan kawasan seluas 4.72 hektar dan akan mengandungi 724 unit rumah maupun milik yang berkeluasan 750 kaki persegi dengan harga jualan tidak melebihi RM200,000, yang mana sekiranya harga RM200,000 dengan pinjaman bank yang biasa, insyaAllah dia tidak melebihi RM1,000 sebulan, yang mana kita mensasarkan pembeli adalah dalam golongan pendapatan untuk isi rumah keluarga bawah RM5,000 dan pendapatan individu bawah RM3,000. Cuma mana kalau RM1,000 sebulan untuk pendapatan bawah RM5,000, bermakna dia membutuhkan dalam 20% daripada pendapatan bulanan untuk ni. Dan insyaAllah residensi keluarga Malaysia ni merupakan rumah mampu milik yang betul-betul mampu milik lah. So dari segi kemudahan yang disediakan di residensi keluarga Malaysia ni merupakan kemudahan yang standing dengan perumahan penjawat awam yang dilaksanakan di Putrajaya sebelum ni. Dan dari segi kualiti, bagi menjamin kualiti pembinaan residensi keluarga Malaysia, kita mensyaratkan skor Q-Lasik tidak kurang daripada 70. InsyaAllah dari segi kemasan kualiti akan lebih baik berbanding dengan perumahan-perumahan sebelum ni setelah kita mensyaratkan skor Q-Lasik 70 tadi. Dan secara keseluruhannya, projek ini insyaAllah akan dilancarkan dalam masa terdekat kerana semua proses-proses kelulusan pembangunan telah disempurnakan dan telah diberi kelulusan kepada pihak Apex. Ini yani untuk projek pembangunan residensi keluarga Malaysia Cengkih di Pisin 16. Kawasan merupakan kawasan yang strategik kerana dia berhampiran dengan kemudahan-kemudahan seperti shopping mall dan juga kemudahan-kemudahan yang tersedia ada di kawasan PC 16. Dalam masa dekat tu bila akan digunakan projek? InsyaAllah pada November, insyaAllah kita akan mula sebab semua proses kelulusan termasuk kelulusan pembangunan dan juga mendirikan bangunan, building plan, DO, kebenaran mancang, semua kita dah dapat kelulusan. Yang dalam skim ni, dalam skim yang yang berharga di bawah RM200,000. Yang pertama di Putrajaya dan insyaAllah pertama juga di wilayah persekutuan. InsyaAllah kita akan adakan beberapa projek lagi yang mana kita mensasarkan melebihi 10,000 unit residensi Prihatin ataupun residensi keluarga Malaysia akan dibangunkan di Putrajaya. Setakat ni ada kelengkapan 462 unit sistem CCTV. Oh, yang CCTV. Alhamdulillah setakat ni keadaan terkawal berdasarkan kepada report yang dikemukakan oleh kita punya command center, yang mana report dikeluarkan, pemantauan dibuat 24 jam sehari dan report dihantar terus kepada saya sebanyak 2 kali atau 3 kali sehari secara langsung. Dan berdasarkan kepada report, tahap pematuhan
melebihi daripada 95% kepada pematuhan SOP. Dan seperti mana yang saya maklumkan sebelum ini, sekiranya ada pelanggaran, kita punya horn speaker ataupun loud speaker yang ada di kawasan Putrajaya ini akan memberi peringatan serta-merta kepada mana-mana pelawat atau pengunjung yang didapati tidak mematuhi SOP yang ditetapkan. Setakat ini alhamdulillah terkawal dan perbadanan Putrajaya juga sedang mengenalpastilah kawasan-kawasan yang bersesuaian. Cumanya pada masa ini kita galakkan yang mana pengunjung yang ingin berkhemah menggunakan kemudahan ataupun tempat perkhemahan yang sedia ada di Taman Wetland. InsyaAllah kita akan tengok perkara ini. Untuk berita yang projek sesi jatim, satu kegiatan ada selepasnya ada nak buat projek lain ni. So berapa cadangan nak buat ini? InsyaAllah dalam 10 projek termasuk yang residensi Cengkih ni. 10 projek tu sampai tahun bila tu? Sehingga 2026. Sehingga 2026. 2025. So apa antara projek ni, apa antara ciri-ciri yang dikenalkan tu? Yang macam saya beritahu tadi lah, dia punya keluasan 750 kaki persegi, 3 bilik, 2 bilik air dan dilengkapi dengan kemudahan awam seperti surau, dewan serbaguna, tadika, taska, bilik bacaan, bilik komputer, ruang niaga dan kemudahan-kemudahan taman permainan kanak-kanak, jogging track dan juga kemudahan CCTV, pagar keselamatan yang mana dari segi kemudahan tu insya-Allah lebih baik berbanding dengan skim perumahan yang ada pada masa ini. Kalau untuk menjualkan bandar hijau ni, apa yang ditambahkan itu? Bandar hijau, kita menggalakkan penggunaan IBS yang mana kita syaratkan dalam pentas pembangunan tidak kurang daripada 30% penggunaan IBS. Kita buka kepada semua yang berpendapatan bagi yang berkeluarga bawah RM5,000 dan yang individu bawah RM3,000 dan tidak memiliki rumah lagi. Tapi keutamaan masih lagi kepada yang penjawat awam di Putrajaya. Keutamaan kita bagi kepada penjawat awam. Keutamaan kita bagi kepada penjawat awam dan 50% kita syaratkan untuk Bumi Putra yang dalam kategori B40. Itu boleh dimohon untuk permohonan boleh dibuat melalui portal di Kementerian Wilayah Persekutuan sebab program ini program Kementerian Wilayah Persekutuan dan Perbadanan Putrajaya merupakan agensi pelaksana kepada program ini. InsyaAllah permohonan akan dibuka dalam masa terdekat ini setelah pelancaran dibuat insyaAllah pada awal November. Tapi dari segi pendaftaran memilih ataupun menunjukkan minat dah boleh dibuat. Tapi selepas pelancaran tu baru boleh daftar untuk projek di portal Kementerian Wilayah Persekutuan. Dah dibuka untuk pendaftaran. Tapi bukan untuk pilih projek secara spesifik lagi lah. InsyaAllah awal November. Yang tu dari segi kita tak dapat pastikan permohonan tu ditolak atau tak bergantung kepada kelulusan daripada pembiayaan. Dalam kes ni biasanya pembiayaan daripada pihak bank lah. Betul, yang 10 projek sampai 2030 ada kawasan yang dihaskan ke? Ada. Di Pisin 11, Pisin 19, Pisin 7, Pisin 16. 11
19, 16 yang ni 7, 19, 16, 11. Sama je, terbalik pun tak apa. Sepuluh projek tapi di empat precinct. Empat precinct tapi melibatkan sepuluh projek. Ada setengah precinct tu melebihi daripada satu projek lah. Macam di precinct 19 melebihi satu, di precinct 11 ada dua, satu. Boleh pakai nama Keluarga Malaysia. Ah, Malaysia Keluarga Malaysia. Tadi Menteri dah sebut dalam Parlimen semasa penggulungan RMK 12 tadi. Mana masuk yang ni 11 Dato' kan? Eh? Masuk yang projek ni 11 lah. 10 termasuk yang ni. 10 termasuk. Ah, termasuk yang ni. So, nama juga, nama Cengkih tak ada lagi tak? Cengkih tu ada lagi. Dia akan pakai residensi Keluarga Malaysia Cengkih. Cengkih tu untuk macam taman ni lah. Taman. Projek. Okey. Tan Sri ada cakap apa-apa? Tak ada. Okey, Tan Sri. Terima kasih, Tan Sri.